السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hari ini saya akan menyampaikan hari ini saya akan menyampaikan sebuah tajuk iaitu pentingnya solat. Solat adalah sebuah tiang agama. Ya? Jika sebuah kemah tiada tiang, maka tidak bangun atau tidak bergeraklah sebuah kemah. Okey. Jadi Rasulullah pernah bersabda. Rasulullah akan kumpulkan kayu api dan akan kumpulkan pemuda untuk membakar rumah orang yang tidak solat. Jadi Islam ni mudah. Okay? Islam ni mudah. Solat ni boleh dilakukan dengan pelbagai cara. Duduk, baring. Jadi contoh solat ni, contoh anda sakit kaki ya, sakit kaki ke patah ke, boleh solat duduk. Kalau dah tak boleh duduk, kita boleh baring menelentang. Menelentang. Kalau tak boleh baring menelentang, menyiring. Kalau tak boleh baring menyiring juga, dah lumpuh satu badan, mata. Kalau dah tak boleh mata, hati. Kalau dah tak boleh hati, orang semayang akan penting. Okey? Jadi apa yang kita dengar, kita amal. Apa yang kita, yang buruk datang dalam saya, yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.